Makluman awal kejadian ribut dahsyat melanda Johor Bahru hari ini. Sejumlah rumah dan kedai dipercayai rosak teruk susulan ribut dan hujan lebat yang melanda Johor Bahru dan Iskandar Puteri petang tadi. Berikut merupakan rakaman orang awam di lokasi kejadian. Ribut dekat kampung pasir ribut. Dalam mengambil ribut kampung pasir ribut. Mata tengok laporan mata jam sekarang. Depan Jayen Tampoi sebelah Shell, depan kamu masih kedai jual kereta second Oboh. Subhanallah, ribut tadi ni, hujan ribut Oboh. Belakang saya dah ada ambulans. Saya kata cepat sikit. Tu. Depan Jaya tak boy. Kita. Saya kerja sebelah terkawang pasir. Cuk berderai. Ribut tadi. Habis kereta. Oh, my God.